What's up netizen army? Kami nak balik ke lantai. Ini. Kau nak pergi mana ni? Fatih? Saya nak pergi Kelantan. Akak. Kelantan tu bak kata Fira Kelantan tu bukan Korea eh. Macam mana lebih? Kita anggap lah Korea lah situ. Dia kata kat Kelantan ada Korea. Ya, ada opah. Opah. Tapi dia nak opah. Opah, opah banyak. Opah banyak, bukan opah. Ayla pun balik sekali dengan Nisha. Ayla first flight. Alah. Ayla tak ada mood jadi hari ni. Olok agent tu. Dengan siapa tu agent tu? Dia dengan Tifira. Okay, bagi sebuah. Mimi. Mimi nak pergi Kelantan buat apa dengan Fatin? Nak saya jodoh. Tak boleh. Mimi boleh lah. Mimi tahun depan dah berapa, Mi? Masuk 24? 24. Tahun depan Mimi dah masuk 24. Engkau baru dah kena 20. Tak apa lah. Mimi, kau nak kahwin ke tahun depan? Mimi nak kahwin ke? Alamak, Mimi. Salah. Betul ke? Fatin, kau ni buat pecah. Tak. Ini pun kita cakap. Kau ni. Isha kata tahun depan. Isha nak kahwin ke? Fira. Fira aku tak panggil lagi. Relax dulu. Fira kena relax dulu. Kenapa saya kena relax dulu? Awak baru nak masuk 20. Relax dulu. Bulan je lah cakap. Tak boleh kena cari duit dulu. Okay. Mimi, han tahu tak? Perempuan ni. Perempuan zaman sekarang ni kena pandai cari duit sendiri tau. Betul. Tak boleh harapkan lelaki. Betul. Bukan macam zaman dulu. Bukan zaman dulu. Lelaki semua tanggungjawab lelaki. Sekarang ni banyak juga tanggungjawab perempuan kan. Betul, tanggungjawab juga. Perempuan kita kena gitu macam zaman dulu kan. Kita nak naik bagi sebab mungkin jauh dik kita. Ni adik. Bella. Kenal mula. Kenal baik Kelantan, ibu. Bawa anak-anak di lantai. Ayla. Best yang angin ni. Tadi mami berpeluh. Panas. Ayla tengok kamera lah. Tak apa, langgar dapat poin. Okay. We are here. Lagi berapa minit je kita nak boarding. Kita tengok reaction dia orang naik flight macam tak. Mana. Ada reaction. Kau nangis ke tak? Get ready. Dia tengok je. Ayla. Hai sayang. Paling boss. Big boss.
Very boss. Muka cintil dia. Boss. Amboi. Buat susu ke? Ewa-ewa mak kita ni. Cantiknya. Buat susu pun cantik. Tak bila tengah cari barang-barang nak tak susu. Baby Ayla dengan Aiden. Sekarang senang tau. Pakai ni je. Wah, pakai apa tu? Ni je. So jimat ruang. Kita letak susu powder dekat dalam ni. Lepas tu dah jimat ruang. Lepas tu letak air dulu. Senang je eh. Pakai buat pakai benda tu je. Boleh buat pergi ke mana-mana. Ha, kita tengok. Jenisnya penumpang dengan motor bernama Nur Farah Syahira Muhammad Shodi. Sila hadirkan diri anda ke kaunter Asian yang terdekat. Terima kasih. Senang je kan? Siap. Senang kan? Ini untuk Aiden kan? Untuk Aiden. Aiden kat depan ni. Nampak tu kat sana tu. Aiden. Tu budak kecil comel tu. Bagi susu kat Aiden. Kita tengok je. Alhamdulillah. Budak susu ni. Susu ni. Budak Nike ni. Oh, nak bawa ke sana bagi susu. Jom, jom tu. Aiden tak minta susu ke? Baby Ayla dah habis susu. Aiden tak minum susu lagi. Ketuk kan? Pantai lah. Susu. Aiden minum susu. Aiden tengok sini apa? Ayah mata tengok sini kan? Pandai tengok kamera. Baby Ayla dengan Aiden lapar susu. Tengok mama dia ke? Ya. Ya. Kau mami ke sayang? Kau mami ke sayang? Apa ini nenek sopan santunnya nak mami? Anak ni? Nak minum susu ke nak tengok mama? Dia nak borak, dia nak borak. Kau kena lalu kau sayang. Kuku awak kan? Siapa suruh kena kuku ni? Siapa suruh kena kuku? Ya sayang. Ha, cakap. Kenapa kena kuku ni? Awak tak nak susu pun sebenarnya kan? Tak nak susu ke? Ayla dah habis susu dah. Aiden ni. Aiden mana susu ni? Dia dah susu banyak. Kenapa buat benda? Kenapa buat benda? Mana bibirmu? Mana bibirmu? Mana hidungmu? Mana matamu? Weh, lu lidah tu. Kenapa main lidah ni sayang? Ina. Ina. Mami pegang pula. Mami pegang pula. Okey, mami pegang Ayla pula. Dia kena fair Ina. Oh, macam tu. Ah, sebab dia twin kan, tak nak macam yang ni terlebih, ni terkurang tak boleh. Dia kena dua-dua sama rata. Betul. Mami pegang Ayla. Tengok pula. Tengok tu, tengok mami lama sangat ni. Hai. Hey, Ayla. Hai Ayla. Nya. Dua-dua naki je. Hai. Ya, comel. Siapa yang bagi beli baju ni? Pilihan ni. Akak dengan Alif lah. Oh ya. Yeah. Cuma ni. Ada hoodie. Hoodie lah. Kecik-kecik pakai hoodie. Ayla pandang kamera tengok tu. Ayla. Timmy. Sini. Timmy. Sini. Timmy. Sini lah. Timmy. Kat sini lah. Kat sini. Ha. Pandai. Pandai. Saya mami. Penat.
It's like engine dia nak start dah. Inches nak start dah. Yes. Okay. Adik okey eh? Adik tidur. Baiklah. Inches saja. Inches okey tak? Ah. Inches. Bila dah sampai dah KB. Hai, sorry lah Bella tak boleh nak record lebih-lebih sebab dekat flight tadi Ayla meragam. Dia menangis je.